Follow. Baby stop. Follow. Lepas nafas. Follow. Assalamualaikum geng. Welcome to Kimin Channel. Jadi geng, hari tu kita nak pergi ke Matang Jaya. Kita nak jumpa dengan brother tu. Satu brother tu, brother Ziziro, yang macam urut-urut tu lah. Kita nak matah-matah tulang kita tu yang dah rapuh tu. Jadi dalam sekejap lagi kita akan berangkat nak pergi ke Sia. Dalam 15 minit lah kita berangkat. Jadi kita jumpa di Sia. Let's go. Tok nyaman mana tu di? Tok nyaman mana tu? Kerja scanner tu. Oh. Pakai banyak barang. Okey, pergi belakang sini. Bagus. Kurier hantar orang. Sikit. Sikit. Apa? Batuk lagi. Sikit. Okey, sini Pak. Lembut. Follow ya. Okey bang, lepas nafas. Okey. Mana di? Tarik nafas. Okey, sebentar lagi. Tarik nafas. Okey, lepas. Okey, sini Pak. Okey. Bi. Aku mula selalu limpun dah si kuat tu. Mula simpun ni nyaman. Si kuat tu. Buang tidak apa. Berinya kecil. Tok bunyi dia. Tarik nafas. Kita duduk dia sakit. Oh, nyakit pinggang. Gimana? Kita depan. Okey. Lihat. Di checkpoint ya. Oh, sakit pinggang ya? Di pinggang. Ganti bilik sikit Pak. Sana. Okey bang, sana bang. Okey, tangan kepala. Duduk sikit. Duduk. Okey, duduk. Okey, tutup tangan. Tutup. Jangan kuat lah. Tarik nafas. Okey, lepas. Okey, follow Tahan. Tahan. Banyak kan? Banyak kan? Banyak. Amak duduk. Merah terus sudah. Oh, merah aku suka. Darah warna hitam. Untuk migrain, pening-pening. Tok ni. Oh. Okey bang. Ini. Okey, kasih batu. Benar. Tarik nafas. Okey, lepas. Pala apa? Okey, follow. Follow. Allah. Stop. Sikit lagi belakang. Okey dah. Tarik nafas. Okey, lepas. Follow. Baby stop. Follow. Lepas nafas. Follow.
Oke, bang, sekali lepas. Oke, bang, lepas. Kaki lepas. Tangan perut. Tahan sekejap, bang. Apa? Pakai sikit di baju di sekan nak masuk dalam YouTube kedai yang di Oke, itu untuk atau saraf belakangnya. Jangan tersepit. Oke, mulut tutup. Jangan gigit lidah. Tarik nafas. Oke, lepas. Sekali lagi tarik nafas panjang. Oke, lepas. Lepas nafas. Alright. terbuka asal belakang kan. Pasal belakang. Tarik nafas. Tarik. Tutup pendek. Pendek sebelah kiri. Oh, bunyi. Oke, cun. Kaki tu pendek ya. Lo, ni masih apa? Ni. Boleh, ha? Masih ya? Banyak kah? Ni untuk orang untuk nanya dia masih si ni. Masih ya? Okey. Ya. Oke, menyerap. Tarik nafas. Oke, lepas nafas. Untuk cek masih ada kasih ya, lepas nafas. Oke, sikit dah. Tarik nafas lagi. Oke, lepas. Lepas nafas. Lepas. Tarik. Oke, lepas. Sebabnya dah mula apa? Yang pakai pelatut tadi ya. Untuk cek aja. Oke, waktu ini. Oke, tangan pada. Tarik nafas. Oke, lepas. Oke, senang. Oke, clear. Okey, settle.